Dorisan, nampak orang over ini tu, over ini sokam, ringan, bijam ini sokam. Koran, Abraham, Kendi Abraham, kami kem siaran lo ringan bijam ini. Abang Dorisan, kini kau ringan bijam kami lo, Koran, Abraham, Abraham obab. Kumain kem sarar, ungu nampak ringo pisah menjono perjanas. Dia kincir apa man? Doris, Doris ni bapa PM mana ibu ro ringo pisah apa teman? Sikip tuan kau orang ini, ringo pisah misal telkoran mebram bin, biro.